Tahukah anda, di Kuala Lumpur saja sejumlah 154 juta kilogram dibuang setiap tahun. Malangnya, hanya 5% saja yang dikitar semula. Kadang-kadang kita buang perabot lama. Sisa pukal macam ini boleh dikitar semula. Jangan buang dulu. Kita asingkan daripada sisa baki yang kita hendak buang. Kita bungkus dengan rapi dalam plastik sampah atau bekas yang sesuai. Dan kita letakkan di tepi tong sampah untuk kutipan sekali seminggu seperti yang telah dijadualkan. Mudah kan? Mari kita jadikan amalan kita semula sebagai suatu yang hip dan cool. Dalam masa 4 bulan, 500 tan metrik sisa kita semula telah dikutip sejak kempen asingkan bermula. Angka ini boleh diganda jika anda mengasingkan sisa pepejal di rumah, pejabat dan di mana-mana saja. Jom kita asingkan demi alam sekitar yang mampat.